pendedahan ni Abdo, bagaimana jutaan ringgit dibayar oleh UMNO kepada pemimpin PAS untuk memecahkan PAS. Di antaranya ialah untuk menghalau Jebon daripada PAS. Jebon itu akulah. Orang seperti saya, Khalid Samad, Hanifah Maidin, Dr. Maria dan lain-lain lagi. Datuk Usyah Musa, Datuk Mahfuz dan sebagainya. Dia ingat presiden kita ni bodoh. Jauh cerita itu jadi pada Mat Sabu tu. Allah. Ni dia ayat tu jadi tak reti politik, tak pandai nyebut dah kamu. Sama dia kata kak, mu dia nyebut dah kamu sebenarnya. Kalau mu cerdik tu jadi bodoh, mu dah jadi presiden, pepah. Orang tak pilih mu, cik mu bodoh. And now we decided to appoint the ministers of finance, the minister of defense, and the minister of home affairs. And the names for these three are: finance will be Mr. Lim Guan Kim. He is also from the DAP. Then we have the minister, the president of Amana, who is Mat Sabu. And then the fifth member of the top leadership would be Tan Sri Menteri Singh. He will be minister of home affairs. I haven't said. Oh, I forgot to say. Minister of Defense.